10,000 pengunjung hadir memeriahkan sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Perak. Sambutan diserikan dengan keberangkatan Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah dan Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim di perkarangan Stadium Indra Mulia Ipoh. Turut berangkat Raja Muda Perak, Raja Jaafar, Raja Muda Musa, Raja Puan Besar Perak, Raja Nazatul Shima Sultan Idris Shah dan Raja di Hilir Perak, Raja Iskandar Zulkarnain Sultan Idris Shah. Ketibaan baginda disambut Menteri Besar Datuk Seri Sa'rani Muhammad, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Ahmad Suhaidi Abdul Rahim serta barisan Exco. Sultan Perak kemudian berkenan memeriksa kawalan Koman Hormat Barisan Regimen Askar Jurutera Diraja Division Camp Sanggro Taiping. Sebanyak 95 kontinjen melibatkan 4,855 peserta pelbagai agensi dan kerajaan tempatan, pasukan beruniform Universiti Awam, Badan Berkanun dan NGO mengambil bahagian pada perarakan kali ini. Bulan Kebangsaan dan Sambutan Hari Kebangsaan menjadi wadah rakyat Malaysia mengenang pengorbanan pelbagai pihak yang berjasa dalam membentuk negara ini. Bulan ini juga menjadi refleksi rakyat untuk terus teguh mengharungi segala cabaran. Ikuti laporan wartawan Phil Gabriel. Perkara utama keharmonian rakyat adalah amalan hormat. Teguhnya pegangan ini, maka teguhlah perpaduan antara rakyat. Semangat kemerdekaan ini yang ke-66 ini, kita perlu menghormati rukun negara yang telah pun tercipta untuk negara Malaysia dan juga perlu memupuk perpaduan yang sedia ada beri seiring dengan masyarakat madani. Amalan hormat sesama insan perlu menjadi tulang belakang setiap rakyat mengiringi perjalanan negara daripada mula dibentuk sehingga membawanya ke arah kecemerlangan. Satunya negara di dunia yang mempunyai keunikan kemasyarakat yang pelbagai bangsa, pelbagai agama di mana hidup sebagai satu keluarga di dalam sebuah negara yang amat dicintai. Dan kita sentiasa harus bangga sebagai seorang rakyat Malaysia. Malaysia adalah satu-satunya negara yang sentiasa mengalu-alukan kedamaian dan kesatuan semua umat dan agama. Mengisi kemerdekaan, saya mendapatkan pandangan rakyat Pulau Pinang. Ada semangat patriotik, mana bendera Malaysia berkibar-kibar, nampak banyak-banyak ras bangsa also, bangsa Cina, bangsa India, bangsa Melayu semua tinggal bersama, ada semangat kejiranan lah. Jadi erti kemerdekaan ni kira untuk kita dari dulu hingga sekarang keharmonian untuk negara kita. Kita ada berbilang-bilang kaum, kita kena cintai semua kaum dan juga kita, untuk silaturahim kita. Pengorbanan wira negara khususnya anggota beruniform dalam mencapai kemerdekaan juga perlu dikenang terutamanya oleh golongan belia. Mengingati sejarah-sejarah peperangan waktu dulu ya, untuk mencari kemerdekaan. Polis, tentera yang begitu kerja kuat ya, sewaktu peperangan sehingga kita dapat kemerdekaan. Jadi alhamdulillah Kampung Melayu saya dipilihkan untuk teruskan bendera sepanjang seluruh Kampung Melayu Aitam Zurut dan bendera Malaysia saya letak. Pelbagai inisiatif telah dizahirkan untuk menunjukkan rasa cinta kepada negara dan juga tanah air. Khusus sempena sambutan Hari Kebangsaan. Tetapi yang lebih penting ialah semangat patriotisme itu perlu kekal sepanjang masa. Sekian laporan Phil Gabriel, RTM.